Assalamualaikum geng, 5 sebab kenapa perlu follow MyWow dalam trip bisnes borong Cina. Yang pertama, berpengalaman lebih daripada 11 tahun dalam industri ini. Yang kedua, nak custom barang kami bawa ke kilang. Yang ketiga, terdapat 3 pilihan trip yang boleh anda pilih sama ada ke Yiwu, Guangzhou ataupun Canton Fair. Yang keempat, penginapan yang super selesa. Yang kelima, tiket flight, lunch, dinner, public transport pun termasuk. Sekejap, ingat dah habis ke? Tak, ada bonus kami nak bagi kepada anda lagi kalau follow trip MyWow. Yang pertama, dapat apps MyWow selama 1 tahun secara percuma. Yang kedua, malam hari kita akan naik cruise di Pearl River Cruise Guangzhou. Yang ketiga, sepanjang trip anda akan dapat travel insurance protection. Dan yang keempat, sepanjang trip juga kami akan kongsikan dengan anda bagaimana nak deal dengan supplier, buat bayaran seterusnya, shipping ke Malaysia menggunakan MyWow. Apa lagi, jangan lupa untuk klik button learn more kat bawah ataupun klik link dekat bio. Jumpa dalam trip MyWow. Bye-bye.